sebenarnya ni daripada nenek moyang aku. What? Ha. Nama aku Raja Atika Farah. Hari ni gaya apa kita nak gayakan artis kita ni? Budak punk. Budak PNG. Bangun. Tak apa, kahwin dulu. Kahwin dulu ni ke kemudian? Ha. Kita ada mission nak cari daun sup lagi. Daun ketumbar. Daun sup, daun ketumbar. Halia lengkuas. Halia dengan lengkuas. Kita nak tahu, kita nak tahu Mai ni tahu beza ke tak antara empat barang tu. Jom. Halia. Ya, Halia. Kita cari lengkuas. Lengkuas lah. Lengkuas. Ni kangkung dengan bayam. Asyik kena prank aja. Pula daun sup. Ini daun ketumbar ni daun sup. Lupa tu. Lengkuas. Ini dah daun sup hitam ketumbar. Tapi kenapa daun ketumbar ni? Mission complete. We get it. Hari ni kita orang akan syuting short film Keluarga Wak Mai bersama saya Haziq Izai ni untuk meneka bahan-bahan dapur. Okay, ni kalau korang nak tahu ni pucuk paku, okay? Kenapa je tak mati je? Salah. Apa tu? Pucuk tamtek. Pucuk tamtek guys ni. Dengan ni. Ni nama dia kunyit hidup, okay guys? Eh, kau ni bodohnya! Ha? Salah. Apa ni? Lengkuas. Lengkuas, betul. Lengkuas satu. Kata bertepat fitting baju pengantin ni, dia tolong pakaikan. Oh. Pakaikan? Huh? Pakaikan. Ha. Dia, PA, PA. Ada. Sebenarnya ni daripada nenek moyang aku. What? Kita orang tolonglah. Kita orang. Yalah, ini orang kata amanat. Harta peninggalan. Pusaka. Pusaka. Dulu nenek aku kerabat diraja. Tapi betul? Tahun berapa? Eh, kau tahu kita orang ni keturunan sultan lah. Nama aku Raja Atika Farah. Bodoh. Mak. Itu nak balik mah. Kenapa mesti kat orang? Ini adalah napkin. Napkin? Panjang ni. Napkin letak ke kepala. Ini terai je. Terai. Tapi ni napkin sebenarnya. Hari ni kita nak stylekan Akib. Aziz yang akan menjadi stylish. Hari ni gaya apa kita nak gayakan artis kita ni? Budak punk. Budak PNG. Bangun. Jangan bangun eh. Apa dia punya watak hari ni? Watak dia sebagai bad boy. Bad boy tapi boy. Rambut punk. Bangun. Jangan buat kan? Takut dia bangun banyak kali. Hari ni kita buat rambut apa? P-A-N-K. Punk. Bangun. Stop it. Get some help. Wah, awak yang masuk pertandingan barber yang Asia tu kan? Huh? Tapi baru nak masuk dah kena tendang kan? Disqualified. Sebab pake apa kabel. Lah? Okay, kabel rendah sangat ni. Hitam makcik. Makcik sahaja nak test kamu. Kali pertama makcik nak tengok minyak hitam, makcik kena tarik benda ni. Makcik nampak hitam? Biasa dia tak hitam, jadi putih. Sebab apa? Benda lain yang masuk dalam pisau ada gerak dan ada bergerak-gerak dan menjadikan dia warna hitam. Jadi, makcik kena ambil minyak yang warna putih. Sungguh saintifik. Kau baru kahwin ni? Ya. Mana? Tak nampak? Hei. Dia kentukkan aku lah. Ha? Dia kentukkan aku. Tak, saya tak buat apa-apa. Eh, asal rambut dia lepis je? Dari tadi je tu. Iyalah. Oh, what I doing? Kahwin. Kahwin. Maisara nak kahwin guys. Maisara dah tak sabar nak kahwin. Mai nak kahwin dengan siapa? Tapi aku tak ambil ni lagi. Khusus kahwin. Tak apa, kahwin dulu. Kahwin dulu ni ke kemudian? Apa Mai ni? Kau ni baju warna lain. Haah. Kau baju lain. Tak ada baju. Tak apalah. Mesti ada salah seorang, mesti yang lain. Ada. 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 Okey, korang berpihak kepada saya, okey? Terima kasih. Weh, bukan main pakai crown, Mai Sarah. Mana ada sebut crown? Apa tu? Crown dah, bukan crown. Okey, Mai Sarah, awak target kahwin umur berapa? 25. Target kita lah, tapi target yang tentukan Allah kan. Allah. Ayuh lah Syarah ni. Syarah kahwin dengan siapa ni? Manusia lah, takkan dengan beruk. Marah je. Kenapa lagi santai kawan? Tengah busy. Oi. Okay.
Main game. Anak dah nak kahwin ni, mati main ni. Yang nak kahwin siapa? Anak. Anak kan? Uh-huh. Saya tak kahwin. Oh, tak kahwin? Tak. Okay, kita dah tengok pengantin perempuan, kita tengok pengantin lelaki. Perempuan tengah bersiap, lelaki tengah. Kip, kau buat apa Kip? Ish, kau main game ni Kip. Dulu aku masih kecil-kecil main game ni lah. Cipu je. Buat borak, buat borak, lotak dia. Watak awak untuk shot film kali ni? Banyak ah. Banyak? Saya ada split personality sebenarnya. Kejap saya macam tu, kejap saya macam ni. Tapi saya still diri saya lah. Okay. Ni kahwin dengan Maikara Kip. Target kahwin Kip, umur berapa Kip target kahwin? Tengok lah, okay je. Oh, okay je. Pandai. Siapa ni? Okay. Why is Malaysian so noisy? Kan. In American, we don't heard noise like this. Everybody is quiet. Yeah. Hi garang, saya dah ada kembali. Okay, demam saya. Tombang. Ulang gue. Ada tsunami guys. Tengok eh. Dia ni, dia orang ni, kalau tinggal berdua, nanti ada je benda-benda yang tak patutnya dia orang buat. Kesian dia, kita orang nak kena potong. Nice. Nakib, kenapa belum apa-apa kau dah berpeluh? Mana? Kamu warna hitam, sini kau nampak? Nampak lah sebab dia bintik-bintik. Beria ke? Beria ke? Dia tidak, beria lebih. Tahu pun, Nakib tak tahu. Tak macam semalam pun. Semalam tak selalu indah. Seperti hari ini kita baru nak. Cucul kau ni, nampak sangat kau ni playboy eh. Aku ulang benda tu sama. Aku rasa dia yang playboy lah, bukan kau lah Kip. Alah beria. Acah-acah lah dia ni. Awak apa ni? Saya buat BTS. Saya nak record dia. Oh, record lah. Okay. Kau awak nanti? Haa, baru awak tahu. Nak buat apa ni? Nak buat apa ni? Ni saya ada air house ni untuk korang. Cuaca panas ni kan? Nah. Sebelum ambil tu, tekan-tekan, goncang dulu. Nangis aku. Baru boleh memayungi anda semua. Jijiknya dengar. Saya sebagai abang, saya tak berhati betul lagi Nakib tu. Watak Nakib dalam cerita ni, seorang yang lembut, tegas, berdedikasi dan bertanggungjawab lah. Budak punk? Salah. Apa tu? Aku budak miskin. Tapi aku Relax Nakib. Apa perbezaan keluarga Wak Mai ni dengan yang sebelum-sebelum ni? Tahu. Perbezaannya adalah Nakib yang membawa warna lain daripada keluarga Wak Mai ni. Peluk. Okay, thank you. I need your hug. Thank you. So, dah keep bagi. Dah lah. Jangan lupa saksikan keluarga Wak Mai di YouTube channel Awana Style. Terima kasih. Nak limau? Dah tengok cuak. Siul lah dia. Nak limau? Boleh je kan? Kau tak bayarlah menglibas. Ini dia sedekah, cuma dia tak tahu jalan dia kat mana. Dia letak tepi jalan. Kalau letak tengah jalan, kau langgar. Apa nak takut? Limau, boleh makan. Kau makan. Serius? Boleh makan? Sekejap, aku tanya, aku google je. Hukum ambil limau solat. Kopik kan? Sabar.